proses untuk siapkan kita punya ERP supaya pelbagai. Sekarang ni hanya ada satu bahasa saja, tak boleh pilih-pilih bahasa. Tak boleh pilih bahasa, eh? Kita nak buat pilihan bahasa. SM. Can view them. Okey, ada item-item yang kita tak perlukan. Contoh yang kita tak nak ialah mod. Bilik je yang kita tak nak. Okey. Dan ada juga item yang kita nak tambah. Selepas status ataupun selepas refleksi ni, kita nak minta pilih bahasa. Insert one lab. Okey, pilih bahasa. Contohnya, kita boleh masukkan untuk pilihan bahasa di bahagian kolom yang kita baru tambah tadi. Okey, kita letak sini pilih bahasa. Okey. Bila kita buat, contohnya bila kita masukkan satu kolom baru ataupun kita delete mana-mana kolom, kita kena regenerate. Klik new column, regenerate structure, dan kita kena regenerate. Baru tak error. Kalau tak, dia akan jadi error lah. Okey, kita tunggu dia selesai regenerate structure-nya. Dan okey, dah nak selesai ni, dia akan error biasa. Automation ni error. Tak apa, biarkan dahulu. Okey, kita pergi bahagian view column. Di sini kita ada pilihan bahasa untuk kita jana, eh. Okey, di bahagian kat sini. Klik pilih bahasa, kita gantikan dengan enum. Add contohnya BM, tambah lagi apa lagi, BI, tambah lagi Jawi, tambah lagi bahasa Cina ataupun bahasa Arab BA, tambah lagi bahasa Cina dan tambah lagi bahasa Tamil. Okey, klik done. Ada beberapa pilihan untuk pilih bahasa. Okey, save. Error ni di bahagian automation bila kita tukar. Dia ada template dia. Ada template yang asing untuknya. Okey, macam mana kita nak betulkan error? Okey, kita tunggu jap. Kalau ada salah, kita boleh betulkan errornya. Tak salah dah. Dah settle. Okey, kalau kita lihat sini, contohlah. Pilih Helmi. Okey. Dan di bahagian pilih bahasa ni, kita nak cikgu pilih. Pilih bahasa. Okey, pilih bahasa ni kena isi. Wajib isi. Okey, contohnya bila kita simpan, sila masukkan bahasa subjek. Dan di bahagian pilih bahasa, data perlu dimasukkan. Kena pilihlah BM, BI, Jawi, Bahasa Arab, Bahasa Cina ataupun Bahasa Tamil. Okey, tu untuk kita require datanya. Sini data ada require. Okey, kita save dulu. Okey, seterusnya kita masuk dalam automation. Selesai dah berkaitan app ERP tadi. Kita masuk dalam automation. Automation ni lah kita nak tambah. Ini kita jadikan sebagai sarik BM bot. Okey, sarik BM bot ni. Ni kita batalkan dulu. Sarik BM bot ni kita akan copy-nya. Copy dia. Copy. Okey, jadikan dia sarik BI bot. Event. Okey, event ya. Dia akan jadi event 4 ataupun event BI. Bergantung pada kita. Okey. Jana ni. Kita nak tukar jana ni kepada ya ni, bahasa. Supaya bila ada pilihan bahasa barulah dia jana.
Okey, macam mana kita nak masukkan formulanya? Okey, formulanya kita akan masukkan, pilih bahasa. Pilih bahasa dan kita nak apa? Ha, contohnya yang ni BM. Hai. Oh, tadi BI eh. Ha, betul. BM. Pilih bahasa, bahasa Melayu. Klik save. Okey. Bypass security. Ah, tak payah security yang ni. Ha, kita tak nak auto. Terus bila pilih, ha, terus pilih. Ha, bila dia pilih bahasa, terus jana lah. Okey. Seterusnya kita masuk dalam new tab. Okey, kat sini yang dalam bahasa Melayu. Okey, tak perlu ubah apa-apalah sebab kat sini dia ada mood medium. Kita tak nak. Jadi kita boleh delete. Delete to row. Delete to row. Okey. Yang lain tak payah. Situ dua je kita delete. Okey, settle. Lagi pendaftaran dah betul, disable timestamp. Rantas ni tasnya okey, tak apa. Yang ni biarkan dulu. File pun biar. Okey, sekarang ni kita nak okey, yang ni BI silap. Ni event BM pula. BI save. Okay, save. Yang BM tu kita tak tukar eh. Okay, kat sini new task, create new task dan jadikan sebagai task BI. Create new file. Okay, kita kena create lah. Create. Oh, lambat. Create lagi. Biar dia keluar view lah. Haa, siap keluar view. Okey. Okey, dah keluar view. Saya nak ambil yang daripada bahas yang sekolah rendah tadi. Mana yang sekolah rendah? Saya copy paste je bahasa Inggeris ke sini. Sekolah rendah. Haa, ada. Copy dulu yang sekolah rendah. Ctrl A, delete dulu, paste yang baru. Okey, ni untuk bahasa Inggeris ah. Nama guru, teacher name. Okey, contoh. Dah siap. Not status thinking. Okay, tu untuk template kita yang baru. Ni yang asalnya ni template bahasa Melayu. Okay, kat sini kita akan masukkan membuka kata slash F5 YRPH slash penutup kata. Dan yang ni kita base kepada pendaftaran. Pendaftaran kolom. Pendaftaran. Insert. Save. Save. Selesai bot yang kedua. Ha, ni bot BI. Dah selesai bot BI. Kita copy lagi bot. Jadikan ia sebagai sari Jawi bot. Okay, event. New event. BI kita tukar kepada Jawi. Okay, ni kita tukar kepada Jawi juga. Okay, save. Nah, tinggallah kalau tak save kat.
Okey. Ha. New task BI ni kita tukar kepada create new task. New task 3, create file. Create untuk template. Oh, saya ambil Ajawi pula untuk yang sekolah rendah tadi ada dah siap yang Ajawi dah. View. Okey, yang bahasa Inggeris dah siap. Kita nak tukar yang ni, yang Jawi ni. New task. Oh, tak tukar tadi. Jawi. Okey. Dah tukar dah. Save dulu. Kita baru tukar tadi. Tak apa. Kita create baru. Create lah. New task Jawi. Okey, dia akan create yang baru. Okey, ini tingkatan. Oh, yang sekolah menengah dia tingkatan lah. Walaupun kita copy nanti kita kena tukar satu. Okey, Jawi dah ada. Control A, delete. Tepis. Okey. Ni untuk Jawi dah. Sini. Tahun ni tukar kepada tingkatan. Ah. Tingkatan. Okey. Oh, yang tahun ni saya kena Google lah. Di translate. Tingkatan level. Oi. Oh, ni Jawi. Google translate. BM tu Jawi. Tingkatan. Tukar. Apa? Paste. Okay. Dah siap untuk Jawi dah. Ni Jawi, Jawi. Ni pun sama. FR. FRPH / pendaftaran. Disable. Oh, tadi tak disable timestamp. Yang bahasa Inggeris tadi. Ada kesilapan dalam bahasa Inggeris eh? Jawi dah BI. Disable. A4. Save. Oh, azan dah. Dah kena berhenti dah ni. Level-level. Lupa tadi. Ni tingkatan. Oh. Level. Okay. Seterusnya Jawi dah. Kita copy lagi.
Ni Jawi. Dah ada bahasa Inggeris, bahasa Melayu, bahasa Jawi, bahasa Cina. BC. Okey. BC. Ni pun bahasa Cina BC. New step. Create new task. Task 3 BC. Okay, view bahasa Cina. Mana template? Okay, kita buang ini. Ctrl A, delete dulu. Ctrl A. Oh, yang bahasa template yang saya buat petang tadi. Paste. Refresh. Okay. Tingkatan. Oh, bahasa Cina tadi. Translate. Tingkatan. Chinese. Simply. 等级. 档期. 档期. Okay, beres. Copy page aja. Kena cepat. Save. Buang kolom pendaftaran. Save. Okay. Disable timestamp. Portrait. Okay, for use. Okay, save. Bahasa Cina dah. Bahasa Tamil satu lagi. Okey, settle. Timestamp dah. Bahasa Cina kita copy. Jadikan bahasa Tamil. Tak ingat. Bahasa Cina tadi ada task. Lupa nak check. Bahasa Cina dah settle belum? Bahasa Cina mesti pendaftaran. Oh, dah. Kenapa bahasa Cina buat dua ni? Bahaya. Bahasa Tamil. Okay. Bahasa BT. Buka BT. Save. New step. Create a new task. Di BT bahasa Tamil. Create. Create lagi. Okay, view. Okay, bahasa Tamil.
pilih. Okey, kita ambil yang template sekolah rendah tadi. Paste. Tunggu sikit. Refresh. Dan ini jangan lupa lah. Ikatan. Oh. Malay. Okey, tingkatan Tamil. Okey, nilai. Okey, beres. Okey, dah siap semua sekali. Kita cek ah. Tingkatan PI, tingkatan Bahasa Cina, tingkatan Bahasa Tamil, tingkatan. Dah settle. Okey, save. Nah, bahasa Arab ah, sebab ustaz belum siapkan lagi bahasa Arab. Apalah bahasa Arab tu, kita tunggu ustaz siapkan, kita buat. Ataupun kita buat dulu siap-siap, nanti kita copy je. Okey, contohnya bahasa Arab. Copy. BA. BA bot. Event. BA. Tukar. BA. Save. New step. Okay, create new task. BA. Create file. Create. Tambah. Oh, tak mau. Create template. Ha, ni bahasa Arab ni, kita tunggulah. Ha, tunggu ustaz siapkan. Okay. Slash. Slash. F. FR. Oh. FR. FR. PH. Save. Delete kolom pendaftaran, save, disable dalam bentuk portrait A4 custom, save. Okey, dah siap untuk bahas sekolah menengah yang mempunyai multi language. Oh, ini tempahan, sorry. Yang mana? Ni sekolah menengah. Okay, kita buat testing. Okay, kita buat testing ya. Okay, contohnya kita tambah. Oh, yang ni sari. Batal. Kita tambah Mizi ya. Mizi. Cikgu Mizi. Simpan. Okay, dia akan jana. Dan kita boleh tambah sini. Okay, tak puas, kita refresh dulu lah. Loading page. Ini load page. Alamak, after effect lah pula. Buka, pakai dulu.
Okey, app guru tambah Mizi tadi ada tak? Oh, tak ada lagi. Kenapa tak ada Mizi? Data view source. Mizi tak masuk ke? Daftar guru. Oh, lambatlah. Main tak berapa clear. Mizi, Mizi. Tak ada baru daftar. Haa, ni ada cikgu Mizi. Tak masuk, lambat. Try lagi. Lambat Mizi punya. Tengok version berapa ni. Kita upgrade lah version. Mizi. Ah, okey, dah keluar. Hari sini, minggu pertama. 7.45, 8.45. Kelas 2B. Subjek. Tengah bahasa Inggeris. English. Tingkatan 2. Tema. Speaking skill, tajuk, money, SK 1.1 dan SP 1.12. Jalan tak payahlah, kita simpan. Pilih bahasa, kita nak bahasa Inggeris, DI. Dan kita simpan. Bila kita simpan, dia akan sikrona data tu. Bagi satu pautan untuk Mizi lah. Okey, pautan kita klik. Dan template kita sepatutnya dah bertukar kepada bahasa Inggeris. Dah cantik ni. Yang lain kita, sebab kita tak isi kan, tak bertukar lah. Okey. Objektif, learning objektif pun kita tak isi lagi. Okay, kita test lagi. Kita daftar lagi KG, cikgu KG nah. Oh, cikgu Dekno. Okay, kita simpan. Nama tak dikeluarkan kat sini. Selagi tak buat TRPH. Kena buat dulu lah TRPH. Oh, lambat. Reply. Data ni dah masuk, baru masuk. Tu yang tak boleh baca tu. Data yang kita masukkan tadi baru masuk. Mizi, cikgu Mizi dah siap. Dekno pula. Tambah. Oh, lambat. Lambat, lambat, lambat. Refresh. Kalau kita terus letak di spreadsheet, dia cepat. Nah, ni kita masukkan melalui daftar guru. Dia lambat sikit. Tak tahu kenapa. Let's go buka dengan browser lain lah.
Okey. Guru tambah Dekno. Ah, dah ada Dekno. Dia lambat sikit. Hari ini minggu pertama masa mula. Ah, Dekno dia mengajar ikut bahasa Arab. Petang, petang. Tak ada pagi. Ah, ni pagi. 9:30 pagi hingga 11 sajalah. Petang tu. Oh ni pagi. 10:30. 10:30. 2B subjek. Pendidikan Islam. Mana pendidikan Islam? Okey, pendidikan Islam tingkatan 2 Al-Quran. Kita ambil je lah. Okey, bila kita simpan. Okey, data, pilih data. Kita nak dalam tulisan jawi. Oh, kalau kita buat stack tadi senang. Okey, nak stack kita kena tukarlah data app ERPH view column, cari yang bahasa, pilih bahasa, enum kita tukar kepada button dan save. Mana Dekno tadi? Okey. Ni yang Dekno buat tadi eh. Sedang diproses. Prosesnya dalam 9 second. Bergantung kepada siapa yang internet jugalah. Kalau internet laju 9 second tu. Kalau slow merangkak, ha, lambat lah. Ini lebih dah 9 second. Kita tengok yang ni Dekno punya tak masuk lagi. Lambat ni. Line tak berapa clear. Oh, kita buat sample rupa. Sample application. Oh, tak boleh lah. Rupa. Sample mana boleh isi. Kena buat semula lah. Okey, pilih bahasa. Kita nak dalam bentuk bahasa Jawi. Simpan. Bila kita buat pengisian, nama kita akan dipaparkan dalam senarai guru lah, dalam app guru. Okey, dah siap Dekno. Minggu kedua, hari Ahad, dan dia akan bagi pautan. Tulisan terus berubah dalam dalam tulisan Jawi. Okey, sekian. Itu perkongsian untuk
kali ini dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ERP untuk sekolah menengah. Untuk sekolah rendah ada satu lagi bahasa Arab belum siap.